Bagi okay, saya Widjayan nathan saya ada buat satu video uh, cakap lucah-lucah pasal orang Malaysia, uh, Melayu, Muslim. Saya minta maaf ikhlas daripada hati saya. Apa yang saya buat ni memang tak betul. Yang apa yang saya cakap tu pun tak betul. Nampak yang... Wah, kau senang-senang kau nak minta maaf ni? Ha, tak ada, tak ada. Wah, kau senang-senang kau nak minta maaf ni? Ha, tak, tak ada, tak ada. Apa yang Dato' Syed Hukumar cakap itu, memang Dato' Syed Hukumar itu memang tidak mewakili suara sepakat kaum India. Kita juga dengan Kanis Paran dan Vijay Sabia Rinadan itu, yang dua ekor itu. Memang daripada dulu, kami orang India di Malaysia ini, bukan semua. Ah, ha, even saya sendiri pun memang benci pada dia dua orang ini. Dia orang itu, dua-dua itu, tujuan mereka ha, mengungkit isu perkauman, menghina agama Islam, menghina pidana adalah untuk ha, saudara kita daripada Brunei-Brunei semua. Tiba-tiba datang sekarang macam-macam. Yang korang tu duduk dekat Jerman Yang lagi satu ekor baru ini pula 2.0 pula Anjing babi kau duduk dekat Australia Menghina agama Islam Yang pastinya bukan tanya grup sendiri Sebab bila tanya grup sendiri Secara tidak langsung nada yang dihembuskan Adalah sifat kebencian terhadap musuh Jadi kita mudah percaya dengan dakyah palsu tersebut Ciri Polis lakukan siasatan Apa lagi kita nak tunjuk komitmen kita Pasukan khas ditubuhkan di Bukit Aman Hanya untuk isu-isu 3R -isu Aku nak bawa yang soal India hina hina Islam tu sebentar sebab apabila di sambut tak payah nak Okey, India ni kalau hangpa perasan India ni, okey, India ni dia dah buat permohonan maaf apabila dia hina orang Islam dan di dalam video ni aku bawa sahabat ni binatang rasis musuh negara ni dia bubuh rapat puak-puak yang duk tunggang agama yang duk nak mainkan resis nak duk nak mainkan isu perkauman. Kalau ikutkan tajuk ni aku tak mau bawa lagi tapi aku pergi pegang tak apalah sekali jalan. Selepas brother ni minta maaf, Cina uh, India ni minta maaf. Jadi jom kawan-kawan, bantu aku like, komen dan subscribe kalau iklan masuk bantu tak dekat iklan boleh hadakan super chat, super sticker dan super thank kalau iklan masuk bantu tak ke iklan terima kasih Ramesh, terima kasih kawan-kawan yang hadir jom kita layan tak payah nak buat muka sedih-sedih tak payah nak minta simpati nasi dah jadi bubur bagi saya Vijayan Sabari dan saya ada buat satu video uh, cakap lucah-lucah pasal orang Malaysia uh, Melayu Muslim saya minta maaf ikhlas dan daripada hati saya apa yang saya buat ni memang tak betul yang apa yang saya cakap tu pun tak betul Nampak Yang salah tetap salah Ketika kau buat video Kau cakap macam-macam Apa niat waktu itu Nampak Niat itu niat yang salah Niat itu niat yang jahat Niat itu niat nak merosakkan Salah tetap salah Tak kira siapa Tak kira agama apa Tak kira bangsa apa Kalau dengan terang dan jelas Nak merosakkan kedamaian negara Kalau dengan terang dan jelas nak menimbulkan kekacauan permusuhan kaum maka hukuman perlu dikenakan saya mohon kepada pihak PDRM untuk bertegas dalam soal ini saya mohon kepada pihak Pukul Amniara untuk bertegas dalam soal ini saya mohon supaya orang yang begini diambil tindakan yang sewajarnya kita tak mau kerosakan berlaku di kerana kita biarkan orang yang begini berterusan menyebarkan fitnah kita tak mau timbulnya pemusuhan kaum di kerana orang yang begini yang tidak mengendahkan tentang soal kedamaian tentang soal keharmonian yang sedang kita nikmati sekarang ni kita tak mau mereka jadi virus dalam masyarakat so tindakan tegas perlu diambil nampak assalamualaikum warahmatullahi taala Wa barakat. Alright. okay. itu video yang pertama. Pakai so, India punya case tu. Of... okay. Wah, engkau senang-senang kau nak minta maaf ni. Ah, ha, tak ada, tak ada. Wah, engkau senang-senang kau nak minta maaf ni. Ha, ah, tak, tak ada, tak ada, tak ada. Tak ada, tak ada. Kita pergi masjid negara dulu. Ah, ha, pergi masjid negara dulu jumpa ni, jumpa bapa imam, jumpa Ustaz-ustaz apa semua dulu ha? Pergi masjid negara dulu Minta maaf dekat sana Kau oh, senang-senang kau buat video Minta maaf kau ingat settle macam tu Eh tak ada tak ada ha? Kita ikut cara engkau Engkau pun tak nak maaf kan uh, Tiga orang DJ yang pergi batu kif hari tu Bukan main sombong lagi buat-buat engkau Ini kau nak suruh kita orang maaf macam tu Tak ada tak ada tak ada Kau menghina agama Islam Kita ikut cara engkau Kau nak minta maaf macam mana Kita nak buat cara susah Jom kita buat cara susah Ya yeah. Okay kita ada Okey, okey. Sebelum aku nak bawa video kawan ni, kita ada kawan kita Ramesh. Ah ha, Ramesh ni okey, tak ada masalah apa dia pun orang, dia pun orang India, dia pun tak ada menghina orang. Tapi hak yang mana ni, tambah-tambah dia bersama dengan siapa nama yang duduk dekat Jerman tu eh. Allah. Kita tak payah jom kita habiskan tajuk ni siap-siap. Kita dengar Mua. Kita dengar apa yang dikatakan oleh sahabat ni terhadap yang penunggang-penunggang. Ha kali ni, ramai minta maaf lawan jaga apa? Penunggang-penunggang India. Ha dia nak ambil perhatian, dia nak tunjuk dialah yang terpaling terpaling membela India. Ha, di dalam Islam, di dalam apa Melayu Islam ada puak-puak pah ni, dialah yang terpaling Melayu Islam. Tapi di dalam India, jom kita dengar apa yang kawan ni kata tiga orang ini yang DJ daripada RFM tu okey mereka secara tidak sengajalah telah menari tarian Pakita okey dan kita pun tidak tahulah tetapi ia telah menjadi satu isu besar ha, yang mengakibatkan kemarahan orang India okey itu satu perkara perkara keduanya apa benda kena pergi Batu Cave pula ha, kenapa pula harus pergi ke Batu Cave dan berjumpa dengan Dato' Sikokumar Siapa yang suruh? Dan sekarang apabila Dato' Siva Kumar itu tidak memaafkan anda, anda mengatakan apa benda lah tu orang pergi batu cave. Oh dia orang, dia orang, dia orang. Sebenarnya, okey, peringatan kepada kaum Melayu ni, apa yang Dato' Siva Kumar cakap itu memang Dato' Siva Kumar itu memang tidak mewakili suara sepakat kaum India. Kita juga dengan Kenis Paran dan Vijay Sabia Rinatan itu yang dua ekor itu memang daripada dulu kami orang India di Malaysia ini bukan semua. Ah, ha, even saya sendiri pun memang benci pada dia dua orang ini. Dia orang itu dua-dua itu tujuan mereka ah ha, mengungkit isu perkauman, menghina agama Islam, menghina pidana adalah untuk kepentingan diri mereka. Kerana mereka nak ambil visa protection, ah ha, visa perlindungan. Ah ha, dengan menggunakan alasan bahawa Amerika tidak boleh datang ke Malaysia kerana kerajaan Malaysia akan menangkap mereka, ha, ancaman nyawa lah, gitu-gitu-gitu. So di sini harus ingat, ha, kaum India, kaum Melayu, dua-dua kaum ni anda perhatikanlah permainan mereka ini memang babi betul dia orang ni semua. Tahu kita di Malaysia ini, ah. Ha, Memang terpaktuk dah dalam perlembagaan ha, Kaum Islam, agama Islam itu dah agama rasmi negara Malaysia So dia ada kaum Melayu, kaum Cina, kaum India dan kaum lain-lain Kadazan Iban ha, Saudara kita daripada Brunei-Brunei semua Tiba-tiba datang sekarang macam-macam yang korang tu duduk dekat Jerman Yang lagi satu ekor baru ini pula 2.0 pula Anjing babi kau duduk dekat Australia Menghina agama Islam Ah ha, Kau fikir kami di sini ha, Kalau kau betul-betul anak jantan Kali sebarang aku cabar kau Aku cabar sawari Pijayan sawari eh, Sawari Sawari Nathan Datanglah Malaysia ha, Macam pondan kau orang pergi duduk sana Bising-bising buat apa Habis kami di sini ha, Tak ada anak Tak ada cucu tak kami kerja. Kami dah elok-elok dah duduk sini dengan kawan-kawan Melayu kami. Tak apa-apa masalah dah. Saya pun hari-hari bertempat bekerja jumpa dengan sahabat saya orang Melayu. Ha? Tak ada apa-apa benda pun. Yang korang itu, kalau korang nak mempertahankan ah, orang India, hak orang India, anda nak bersuara untuk orang India, datanglah ke Malaysia. Tak usah ada opis munyi dekat dalam kain, kain sarung orang masalah itu, dobi si Faham tak? Dan juga Zamri Winun Bodoh Kau sepatutnya sebagai seorang ustaz Berdakwah lah Buatlah orang bukan Islam itu Cinta pada agama Islam Islam itu indah Jangan kau buat Orang bukan Islam itu benci Islam Jangan menimbulkan propaganda Entah Makin hari makin lama Orang bukan Islam benci pada Islam Kerana orang seperti anda apa benda ini yang korang buat ni? Memang pening betul lah dengan korang. Betul-betul aku cakap. Memang bodoh lah. Isu perkauman makin jadi-jadilah dalam negara Malaysia. Kadang-kadang aku pun pening. Kementerian dalam negeri ini wujud ke tidak? Sebab kau tengok eh. Mula-mula kes 3 DJ itu. Lepas tu kes seorang mamat India hina Islam dan sebagainya. Dan yang terakhir aku tengok setakat ini. Seorang mamat dia cuba buat sitenah masjid tidak boleh azan dalam kawasan dun air kuning. Aku pun biarkan isu itu berlaku sebab aku nak tengok bagaimana kementerian dalam negeri ini bertindak terhadap isu-isu macam ni. Rupa-rupanya benda tu adalah fitnah semata-mata maka si pemfitnah pun, pun telah mengaku salah kerana mendengar kabar angin. Bila cerita tentang kabar angin ni bagi pendapat peribadi akulah. Contohlah aku benci pas. Kalau aku terima berita-berita yang tak sedap dengar terutamanya berita yang tak sahih ataupun just dengar-dengar cakap tentang personal. Aku takkan terus serang orang itu. Apa aku buat? Aku buat kajian dahulu. Aku minta pendapat orang yang boleh dipercayai. Maksud orang yang boleh dipercayai ini bukannya tim aku. Bukannya geng-geng PH yang aku kena tanya. Tak. Aku tanya orang-orang yang rapat dengan beliau. Ataupun adalah sumber-sumber lain yang pastinya bukan tanya grup sendiri. Sebab bila tanya grup sendiri secara tidak langsung nada yang dihembuskan adalah sifat kebencian terhadap musuh. Jadi kita mudah percaya dengan dakwah palsu tersebut. Cerita tentang dengar kabar angin daripada kita buat kajian ataupun mendengar kabar angin lebih baik kita sendiri pergi ke masjid tersebut jumpa dengan AJK yang tertentu ataupun daftarkan diri jadi karyah dan rajinkan diri jadi jemaah di masjid tersebut kita akan nampak gambaran dan cerita yang sebenar bila cerita khabar angin ini yang kita risau walaupun dalam isu ni nampak macam Melayu versus Melayu tapi aku quote perkataan yang dia sebut lebih kurang macam ni inilah hasil daripada kerajaan madani. Bila sebut ayat tersebut, aku tahu kebanyakan daripada geng perikatan nasional, bukan orang lain, kawan aku pun ada geng PM. Bila sebut kerajaan madani ataupun kerajaan PH, mereka lebih selesa menyebut kerajaan undak ataupun kerajaan DAP. Walaupun mereka kata mereka tak serang bangsa Cina ataupun India, tetapi secara lazimnya bila mereka bercakap, contohnya berlaku isu-isu perkauman yang baru-baru ini meletus seperti isu di Batu Cave ni, apa yang mereka cakap, ah, itulah bagi lagi kuasa kepada orang bukan Islam nampak tak dia mula-mula sebut pasal DAP. Tiba-tiba kuasa kepada bukan Islam. Adakah itu bersifat perkauman? Kalau kita tengok kes itu dengan lebih jelas dan lebih dekat. Yang melebih lebih cerita ni bukan orang DAP. Sebab itulah aku percaya parti DAP diwujudkan sejak dahulu lagi adalah untuk menjadi kambing hitam supaya parti-parti yang ultra bangsa ataupun dalam bahasa kasarnya kita sebut parti asobiah mereka mudah untuk naik bila adanya parti DAP. Sebab apa? Sikit-sikit salah DAP. Contohnya tak dapat dapat selesaikan masalah kawasan seperti masalah air, masalah pekerjaan, maka jangan risau. Kita ada parti DAP untuk dipersalahkan. Jadi aku tak nafikan bukan semua baik, ada juga yang jahat, yang lahanat, yang perangai perkauman. Tapi kita sebagai orang Islam yang ada ilmu, yang ada iman, yang dididik sejak daripada kecil, sepatutnya kita boleh bertindak secara rasional macam mana untuk berdakwah. Maksud dia, maksud dia, apa DAP itu dipersalahkan tumpah tumpah tapi ia bermakna ada tempat untuk meluahkan untuk salahkan DAP dia pun ada tempat lah ha, seperti mana tadi kawan tu dia tiba Zamri Binot bersama dengan DSK Datuk DSK ha, itulah kawan kita ni komen ni ha, pengkononnya uh, pejuang-pejuang agama penunggang-penunggang agama dan juga bangsa dia nak dia lah yang terpaling orang-orang politik pantang peluang boleh tunggang wajib dia akan tunggang nak buat hampir kat apa benda dia boleh tunggang tetap dia akan tunggang dan aku nak bawa dengan apa ucapan Saifuddin Nasution Siasatan Ap kita uh, kita dengar ucapan Saifuddin Nasution berkaitan isu perkawaman yang uh, seminggu ni lah uh, okay? polis lakukan siasatan apa lagi kita nak tunjuk komitmen kita Pasukan khas ditubuhkan di Bukit Aman hanya untuk isu-isu 3A. -isu Buat pasukan polis apabila ada satu kertas aduan dibuat, polis akan buka siasatan bahkan di Bukit Aman bermula pada tahun lepas. Saya masih ingat sebelum masuk, minta uh, saya pada Kesi Sani pada waktu itu segera wujudkan unit uh, siasatan jenayah terkelas. Khusus untuk bila menerima aduan 3A buka dan mereka cuma ada satu minggu untuk menyelesaikan sebelum setelah kertas siasatan lengkap pada DPP jadi apa saja yang masuk jalur itu disiasatkan ya, itu yang yang kita jadi kalau siasatan itu berakhir dengan uh, bukti yang uh, hukum dan sebagainya DPP membuat keputusan untuk bawa ke mahkamah jadi semua kertas siasatan bersabit dengan segmen 3R ini dia ada satu pasukan penyiasat khusus di Bukit Ahmad tak ada kerja lain, kerja dia je, yang tu je dan uh, uh, saya tahu sejumlah kertas siasatan yang dibuka berapa yang berakhir dengan pertuduhan dan kadang-kadang uh, siasatan itu lengkap tapi DPP memilih untuk tidak uh, uh, membawa ke uh, pertuduhan, itu di luar isu -isu polis lah, tapi pada masyarakat melihat oh, yang ini cepat, yang ini tak ditindakan itu pandangan masyarakat polis lakukan siasatan apa lagi kita nak tunjuk komitmen kita pasukan khas ditubuhkan di Bukit Aman hanya untuk isu-isu tigaan Berapa lama dia kena selesai? Satu minggu Lepas minggu dihantar hantar ke mana? DPP Sampai di situ apakah polis ada autoriti untuk memastikan Ianya berakhir pertuduhan? Kita tak ada autoriti itu Jadi pada pandangan hukum melihat ini cepat, ini tak ada tindakan dan sebagainya Maka saya menjelaskan bahawa tanggungjawab polis setakat menyelesaikan siasatan Okey, itu. Yang penting sekarang ni perlu ada siasat. Ha, perlu ada laporan. Ada laporan, adalah kertas siasatan. Sebab tu kalau kita tengok yang geng-geng Pak Mus, kan, ha, mereka pun ada sikit orang hak yang fitnah, dia akan buat laporan polis. Itu aku setuju sangat-sangat. Kita kena buat laporan. Ha, sebab tu kita nak kena ada, kita kena ada orang yang pergi report polis setiap apa kesalahan. Tumpah sekejap sampah tu. Tak payah, biar.